Okay guys, so ni ada satu Alza. Dia AT lampu keluar, lepas tu dia punya PRND tak ada apa-apa, dia blinking je macam ni. So I scan dia, dia tunjuk no input or multiplex input of shift position switch. Mana ni switch ni rosak atau fuse dia ada masalah. So kita check dia punya solenoid switch and then kita clearkan dulu. Kalau dia hilang, maknanya mungkin fake code. Kadang-kadang fake code pun ada. Kalau tak hilang dia, maknanya benda tu rosak. Ha ni. So dia tak boleh clear. Lagi dia ada, ha itu ABS. ABS pun ada kena-kena dengan gearbox. Ha ini rear wheels open circuit or short. Ha ini pun boleh jadi, ha tu pun boleh jadi. So kena check ABS sekali sebab gearbox ada sekali dengan ini ABS. So bila guys I settle, I akan tunjuk apa barang dia rosak. Okay. Benda ni tak boleh, tak boleh hilang. Mana ni masalah dalam gearbox ni, switch lah tu. Ha ni. So kita settle and I update. Okay guys, so switch sudah buka. Dia ada ke sini. Dia punya position sensor. Dia ada sini. Position dia tunjuk PRDN. Mana ada position. Ni dia punya sensor lama. Ni beli baru sensor. Ni sensor. Okay, so kita cuba tukar macam mana. Okay guys, so masalah sudah settle. Lampu dah ada semua. P ada. P ada. R, N, D, semua dah ada. Ha ni. And then kita scan balik transmission. Real fault code, no fault code. Okay, so guys, so we will see in another video. Thank you.